So sekarang ni, apa namanya, kita, kita open, slide, uh, yang hari tu saya pernah bagi dekat My Guru. Cuba buka Stratified Random Sampling. Okay. So saya akan buka juga dari sini. Okay. Jadi Stratified Random Sampling, sesuai dengan namanya ya, ada 3 keyword dekat sini. Random sampling kita sudah belajar kita sudah belajar random sampling, di mana kita memberikan keberangkalian yang sama kepada setiap responden untuk dipertimbangkan sebagai sampel atau responden jadi dia equal chance memiliki keberangkalian yang sama. Jadi tidak ada pemberat-pemberat tertentu yang kita beri kepada orang tertentu atau objek tertentu untuk dijadikan sebagai sampel. Tapi kita anggap mereka sama semua. Nah, dekat sini perkataan yang baru adalah stratified. Nah, saya rasa awak boleh Google atau boleh cari dekat dictionary. Stratified berasal dari awal katanya strata So awak tahulah strata itu adalah ada level ada level atau ada tingkatan yang diberikan kepada sampel. Nah, kenapa selepas simple random sampling kita go through kepada stratified random sampling? Seperti yang awak rasakan semua, simple random sampling dia adalah kaedah yang paling asas yang paling sederhana. Automatically dia ada limitasi dia. Limitasi dia di mana kita memberikan keberangkalian yang sama untuk orang tua ke, untuk orang muda ke, untuk teenagers atau untuk children. Jadi benda ni agak sedikit merisaukan Kenapa? Mungkin orang ini perlu dipandang dari segi pengalaman dia. Orang ini perlu kita pandang dari segi level of education dia. Banyak jadi kita tak boleh menyamaratakan our sample. Nah, begitu. Jadi kalau simple random sampling dia memberikan equal chance kepada setiap orang untuk sebagai sampel atau responden. Tapi ada limitasi di mana seperti ni kita tengok dekat gambar ini banyaknya jenis level ada orang muda ada yang sudah bekerja, ada yang ada yang sudah berusia, ada yang tua dan segala macam. Nah, ini mungkin kalau kita jadikan sebagai simple random sampling mungkin boleh tapi mungkin dia tak berapa mencapai objektif yang kita mahu objektif yang kita mahu. Jadi that's why stratified random sampling ni dia mempertimbangkan sampel mempertimbangkan sampel tapi mengikut strata. Nah, sebagai contoh begini ini adalah orang, awak boleh nampak ada sekumpulan. Jadi dia pilih adalah orang-orang yang situasinya sudah sedikit berusia dan berpengalaman Nah, ini pun sama. Ini adalah orang-orang muda atau sangat budak-budak Jadi kita memilih sampel sebegini supaya tidak bias, tidak bias. Jadi nanti dari kalangan inilah kalangan ini nanti kita akan randomkan dia. Nah, baru kita random samplingkan kita buat secara rawak setelah itu so terpilihlah sampel-sampel yang sebegini Jadi setelah dirawatkan di sini, tapi rawatnya mengikut strata mengikut strata. Jadi awak kena pilih strata dulu, mulai dari yang muda, yang dewasa, yang tua dan segala macam. So dari situlah awak akan melakukan simple random samplingnya Boleh faham apa bezanya dengan simple random sampling? Terus tanya kalau tidak faham. Itu boleh doktor. Boleh Jadi dekat sini ada perkataan stratified, strata. Jadi kita kena perlu tahu dulu
level atau situasi dari responden ini kita tak boleh menyamaratakan dari kalangan yang sudah bekerja, yang belum bekerja, yang pendidikan 5 tahun, yang experience sekian tahun, experience sekian. So kita kena beza-bezakan. Setelah kita bezakan level tadi, baru kita buat random sampling. Nah itu dia. Jadi perkataan random sampling ni masih wujud lagi, tapi yang baru adalah membuat strata seperti ini. So dia buat 3 strata, so dari 3 strata ni lah baru kita rawakkan siapa yang kandidat yang berpeluang menjadi our sample. Setelah di-levelkan begini, dia kembali memiliki kebarangkalian yang sama, equal chance. Nah itu yang perlu di highlightkan lah yang dimaksud dengan random samplingnya dekat situ. Okay, stratified random sampling, ini ada juga yang membuat by group. Ni ada sampel, so dia buat 6 group. Kemudian dari 6 group ini kalau ada group lah. Let's say yang mengambil sampling teknik ni ada 6 group. So dari 6 group itu, setelah kita grupkan, baru kita inikan. Rupanya dia memiliki mungkin karakteristik yang sama, baru kita rawakkan. Jadi bukan semua pelajar yang mengambil sampling kita, kalau untuk simple random sampling kita kumpul je semua, baru kita select atau kita rawakkan. Tapi sekarang tak, kita buat grup, ada grup 1 sampai grup 6. Nah, masing-masing grup ni kita buat simple random samplingnya atau random samplingnya. Jadi ini dia Jadi sampling teknik, ini sampling teknik. Maknanya ni kita divide menjadi discrete unit. Jadi kalau kita divide menjadi discrete unit, dia akan menjadi strata. Jadi strata ini mungkin kita akan buat ni based on kriteria. Contoh grup 6 dengan grup 3, dia memiliki karakteristik yang sama. Grup 2 dengan grup 5, dia memiliki karakteristik yang sama. So that's why dia memiliki color yang sama gitu. Jadi ada 3 coloring dekat sini. So maknanya ada 3 level atau 3 jenis sampel yang berbeza. Kemudian ni stratified random sampling dari segi proses. Dari segi proses ini our big population. Kemudian strata. Warna biru dengan warna apa ni kita panggil ni? What color of this, apa nama color ni? Bukan Tosca Turquoise. Okay. So ada 2 color yang begini. Setelah diseratakan, barulah ni nampak dia punya random selection dia tu. Random selection dia di mana berlakulah dekat sini kaedah random sampling tadi. So setelah awak berikan kod nombor-nombor, kemudian awak rawakkan, maka terpilihlah sampel ini dan seterusnya. So akhirnya dari sini dapat 6 orang, dari sini ada 4 orang untuk level yang kedua. So ini adalah the process untuk melakukan stratified random sampling. Jadi nanti seandainya strata, apakah gender strata? My question. Contoh dalam satu kelas tu ada perempuan dan lelaki. Itu boleh kita buat stratified atau bukan? Boleh, Doktor. Kenapa boleh? Boleh asingkan lelaki dengan perempuan. Nah, maknanya stratified dekat sini, kalau ikutkan makna ayat strata tu dia kena ada level. Sebenarnya untuk gender kita tak boleh levelkan sebab lelaki dengan perempuan same thing sama saja. Jadi bukan berarti maknanya perempuan lebih daripada lelaki atau sebaliknya. Jadi pada dekat sini ni, jadi strata yang dimaksudkan dekat sini strata in general, bukan strata dalam kingdom. Maknanya ada golongan atas, golongan menengah, bukan macam tu. Maksudnya bukan segitunya. Jadi yang penting awak ada kriteria, ada kriteria sebelum memilih sampel. Jadi awak tidak menyamaratakan semua orang atau semua objek di dalam populasi tersebut. Awak ada kriteria pemilihan, sebagai contoh by gender.
Nah, maknanya awak akan tengok secara by gender, maka awak pertimbangkanlah berapa orang lelaki, berapa orang perempuan, namun setelah itu baru awak rawatkan. Jadi awak kena mungkin awak akan berikan proportion, ya, kerana perempuan lebih banyak, maka perempuan 60%, lelaki 40%. Baru dari 60% tu awak buat sebegini, ya. Ni boleh nampak ni kan, maknanya warna biru ni lebih dominan, kemudian ni maka dia punya sample size pun different, ya. Ini terpilih 6 orang, ini 4 orang. Jadi ada proporsi di sini di mana kita tidak boleh menyamaratakan disebabkan bilangan mereka pun ada yang lebih banyak, ada yang lebih sedikit. Jadi kita kena adil lah, ya, dalam mempertimbangkan sampel tersebut. Kemudian ni apa namanya? Apa tujuannya, ya? Adalah untuk menghindari overlapping groups. Maksudnya kita jangan nanti terpilih grup-grup itu sahaja, ya, kalau kita jadikan dia sebagai simple random sampling. Jadi apa yang dimaksud dengan strata ni, kita ada groups, menjadikan dia group saja, ya. Jadi ada kalanya grup tersebut ada level, ada kalanya grup tersebut grup yang level dia tadi tidak menjadi apa nama dia, bukan menyatakan sebagai tingkatan, ya, sebagai contoh by gender atau by program, ya, kimia, fizik, mathematics. Itu kan program kita grupkan, di mana program tadi bukan strata sebenarnya, hanya sebagai grup, ya. Jadi kalau strata ni biasanya dia lebih kepada tingkat, ya. Maknanya level 1 dengan 2 tu tak sama. Strata 1 dengan strata 2 tak sama, ya. Itu maksudnya sebenarnya. Tapi saya rasa istilah ni sepatutnya lebih kepada istilah groups. Kita grupkan. Kemudian ini adalah summary dari untuk stratified random sampling, ya, dibanding dengan simple. Stratification, ini maksudnya tujuan kita adalah menekan, ya, atau mempress bound of the error. Jadi ini adalah semua tujuan dari setiap penyelidik, ya. Setiap pengkaji atau penyelidik dia mahukan di dalam sampel dia tadi tidak terlalu besar, ya, error yang didapatkan, sehingga apa? Sehingga dia berjaya nanti akan mencapai objektif. Tapi bila bound of the error ni, jadi kalau awak yang sedang membuat kajian-kajian FYP ke yang membabitkan sample size atau responden, cuba awak kira ni, ya, bound of the error ni. Yang lebih baik tu lagi awak kena dapatkan jadual kalau boleh, jadual bound of the error. Maknanya dari jadual tadi nampak kalau kita dapat segini, dikira kita okey ke tak okey dalam membuat sampel, atau memilih responden. Maksudnya dia punya interval, dia jatuh dekat interval yang okey ke tak okey kalau berdasarkan bound of the error. Jadi bagi-bagi yang menggunakan sampel, awak sepatutnya kena kira ini, untuk menyatakan sevalid mana awak punya sampel atau responden yang awak pertimbangkan. Kemudian jadi tujuannya adalah untuk ini, kenapa kita pakai strata ni, supaya nanti dalam pemilihan responden di dalam strata tadi lebih homogen. Itu maksudnya. Dibanding kita gunakan directly simple random sampling. Kalau di simple random sampling, ada yang muda, ada yang tua, ada yang budak-budak, takutnya yang terpilih banyak majoriti orang muda. So dia tak represent. Tapi kalau kita buat strata, setelah strata, kemudian kita select secara random sampling, maka dia lebih homogen, sampel yang akan dipilih, dia lebih merata. That's why kenapa bound of the error tu jadi turun. Kemudian cost per ni, biaya, biaya yang diperlukan semasa observation boleh dikurangkan, dengan stratification. Kenapa? Disebabkan kalau kita pakai simple random sampling, kita apa namanya, risaunya nanti terpilihlah kawasan-kawasan yang jauh sana, yang akhirnya
akhirnya kita perlu kos yang tinggi. Sementara sampelnya mungkin ada saja dekat sini sesuai kriteria yang kita mahu. That's why kalau kita pakai strata, kita akan tengok dulu adakah bila kita guna simple random sampling membabitkan kos lebih tinggi, maka kita akan pilih kaedah lain. Jadi strategi kos ni, ini kebetulan masih stratified. Selepas ni akan ada lagi. Jadi banyak jenis. Jadi akan selalu kos ini menjadi isu. Nah sekarang ini awak punya observation semua free. Jadi kalau semua free biasanya dia tidak menjanjikan apa-apa. Survei tersebut boleh dikatakan sebagai contoh dalam memberikan borang selidik, tiada gift yang awak beri, awak hanya minta jasa baik, thank you semua. Nah jadi awak jangan harap sangatlah survei awak tadi berjaya. Kenapa? Sebab dia dia sepatutnya ada take and give dalam membuat survei ni. Sebabkan itu dia selalu ada cost. Sebab tu kalau awak buat survei ni kalau tak ada budget, memang jangan berharap tinggi sangat high expectation terhadap result survei tersebut. Disebabkan apa? Disebabkan kita tak boleh pungkiri most of the people don't like to fill in. Sebab apa? Pertama, dia akan take time. Yang kedua, membaca dan dia merasa apa keuntungan buat dia. Selalu macam tu. Tapi kalau ada benefit yang diberikan kepada responden, biasanya responden tersebut berkenan mengisi. Kecuali isunya isu panas. Sebagai contoh, apa tanggapan dia terhadap COVID-19, apa tanggapan dia terhadap PRU, di mana dia ada kepentingan di situ, maka biasanya responden akan kerjasama. Tapi kalau kepentingan dia kurang, maka survei tadi menjadi something yang jangan terlalu berharap. Jangan terlalu berharap. Dan ada kalanya awak akan dapat nanti jawapan yang kadang very shock seperti contoh kita minta kesahan pakar sebagai contoh. So finally dapat result 99% pakar setuju. Itu sulit sekali di dalam statistik atau survei kita terima tak mungkin, rasanya impossible Atau hanya 50% yang bersetuju. Nah maknanya dia pun ngisi tidak serius So estimate the population parameter by design subgroup. Okay. Jadi estimate population parameter maksudnya gini. Maknanya setiap grup itu kalau kita buat dia jadi grup-grup, maka parameter yang kita dapatkan tadi merepresentkan grup. Sebagai contoh, kita ambil orang dewasa dengan muda. Atau orang yang dewasa ni dalam maknanya mereka sudah bekerja dah bekerja dan ada pengalaman. Yang muda ni fresh graduate. So nanti bila kita tanya atau kita buat survei, dia akan memberikan mean dia cakap estimate parameters mean, standard deviation dia mungkin akan berbeza. Itu maksudnya. Sehingga dari serata ni akan lebih nampak lah. Akan lebih nampak estimasi awak akan lebih sesuai. Tapi kalau awak jadikan dia sebagai simple random sampling, maka parameter tadi dia jadi bercampur antara muda dengan antara fresh graduate dengan orang yang dah experience. Itu maksudnya. Jadi saya harap awak boleh nampak lah apa the difference-nya antara simple random sampling dengan stratified random sampling. Jadi parameter yang akan awak ukur, yang awak akan estimate dari group, dia lebih merepresentkan group. Tapi kalau awak guna simple random sampling, dia assume all the respondent equal chance. Sama saja dari muda dengan orang sudah bekerja. Akhirnya nanti parameters tu kurang menggambarkan our population. Okay, ini adalah estimation population mean. Population mean, jadi kenapa dia jadi begini? Dia akan ada strata strata grup 1, grup 2 dan seterusnya. So ini dia punya formula. Kemudian untuk estimated varian dia pun sama Jadi N dekat sini ni stratanya lah Ini bukan dekat sini population ni. Ini yang population
Kemudian atau ini boleh juga total dari N1, N2 dan NN sampai NL. Harap-harap ada contoh. Ni ada ni. Ni adalah bandar A, bandar B, and kemudian ini adalah rural. So dekat sini variabelnya atau dia punya kajian adalah television viewing time in hours per weeks. Ini dia punya data-datanya. Kemudian bila kita lakukan box plot, television viewing time, ini biasa ya. Jadi biasakan membuat box plot ini akan lebih selama ni mungkin awak punya plotting pie chart, Rodels, bar chart atau histogram ya. Ini juga kalau awak dah betul-betul ambil bidang minat stat, biasakan membuat box plot ini. Apa kelebihan box plot? Dekat box plot ini dia akan membagi by strata. Dia bagi by strata, and after that dia nampak semua nampak semua by strata. Jadi kalau mengikut kepentingan ini lebih sesuai guna box plot. Kemudian garis-garis yang di tengah ni menunjukkan dia punya mean. Jadi dari sini nampaklah mean dia lebih dekat ke nilai-nilai yang atas dia. Kalau ini sama juga, lebih sini yang cantik tu adalah mean tu betul-betul di tengah, sama dengan median dia. Kalau ini pun purata dia lebih ke bawah. Jadi maknanya dekat rural ni orang lebih sedikit lah viewing television. Disebabkan apa? Mungkin dia nak jimat karen atau dia bermasalah dengan infrastruktur. Tapi kalau dekat town A dan B ni mereka memang inilah kerap melihat television, di mana mean dia lebih kepada yang ni, yang tinggi dia punya masa yang maksudnya masanya lebih banyak melihat television. Kenapa? Sebab orang bandar mungkin care dengan isu economics, politics and so on. Kemudian dari table ini, maka kita boleh buat deskriptif statistik. Yang pertama untuk town A, di mana dia jumlah sampel dia 155. Kemudian N dia adalah 20. Maknanya dari 155 ni, kita maknanya dia membuat strata based on town A, town B dan rural. So dari sini setelah dia dapat maklumat, total dari N dekat sini adalah 155. So sampel yang dia select adalah 20. Ada 20 ni dia buat random sampling. Kemudian ada 8, kemudian ada 12. Kemudian mean. Ini mean dia. Cuba perhatikan dekat sini bermasalah ni Dekat town B ni bermasalah di mana SD terlalu tinggi Terlalu tinggi. Cuba bayangkan mean dia pun 2 digit, SD dia pun 2 digit. So maknanya dekat bandar B ni terjadi perbezaan yang sangat ekstrim antara orang yang melihat television dengan maksudnya tu di sini boleh perhatikan ada yang melihat 49 jam bukan jam in hour per dalam seminggu, ada yang hanya 4 jam saja. Jadi data ini yang membuat SD terlalu tinggi di mana data dekat sini sangat tidak homogen sangat tidak homogen atau heterogen, di mana terjadi ada data-data yang very extreme values ada yang terlalu high, ada yang terlalu low. Jadi bila begini, standard deviation ni akan sulitlah bagi kita untuk membuat analisis selanjutnya. Disebabkan apa? Data ni sangat heterogen. Jadi kalau nak buat estimasi, prediction, biasanya sangat sulit untuk mendapatkan prediction yang betul-betul accurate. Disebabkan apa? Sebabkan SD ni sudah sangat tinggi. Sudah sangat tinggi di sini. Di mana datanya sangat tidak homogen atau heterogen lah kemudian untuk town A ni agak begitu lebih stable lah dibanding B dan dibanding juga dengan rural rural pun dikira tinggi juga ni di mana ada data-data yang masih rendah dan sangat tinggi seperti 34 dengan 7 jauh sekali dia punya distance atau range.
Tu dia punya pembahasan dekat deskriptif. Jadi kalau nanti awak membahas deskriptif statistik, SD ni sangat penting. Bila ada min, maka SD-nya awak akan ceritakan juga, akan kaitkan sekali. Jadi jangan hanya bercerita, oh minnya bagus, minnya bagus. Tengok dulu SD-nya okey ke tidak. Kalau SD-nya tinggi juga, maknanya min ni masalah. Dia bukan sesungguhnya 25. Tapi setelah dipuratakan dia jadi 25. Tapi kalau secara in generalnya, dia sebenarnya bukan 25 ya. Sebab apa? Tinggi ni. Kalau ini okey lah ya. 33 ni memang kebanyakannya 33 jam lah mereka menasihat TV selama 1 minggu secara puratanya. Disebabkan puratanya agak sedikit rendah. Apalagi SD dia ni close to zero, betul-betul lah min ini merepresentkan situasi orang yang 20 orang ni. Atau boleh kita katakan satu lagi ni. Jadi SD dia tinggi ni belum boleh merepresentkan yang 62 ni. Sebab dia punya SD terlalu tinggi, kecuali SD dia rendah, boleh kita guna pakai untuk menjelaskan yang 62 ni yang kita anggap sebagai population. Faham ke tu? Halo? Atau ada tidur? Boleh doktor. Boleh faham? Boleh. Dan ya, awak kena setelah ni mungkin ada tea break dia. Nah, sekarang cara mengira dia seperti yang formula tadi. Jadi N ni adalah 310 total dari semua bilangan dari setiap strata ada 3 tadi. 1, 2, 3. Okey, kemudian ini adalah min masing-masingnya. Ini depan ni adalah N capital, maksudnya dari strata jumlah total dari strata tersebut. Kemudian yang 33 ni dari sampel yang dia pertimbangkan, ada 20 tadi kan. Ini ada berapa tadi? 8 berapa saya tak ingat. So ini adalah 27 ni. Nah, ini untuk min yang merepresentkan tiga serata tadi ya. Inilah jadinya ya. Inilah jadinya. Kemudian berapa kita punya error ya. Kita punya error. So ini cara mengiranya very simple ya. So dapat 1.97. Kemudian dia cakap 2 SD bond the error given 27. Maknanya bila awak guna ni okey. Kalau ini adalah interval dari min interval. Jadi kalau nak menggunakan interval min menggunakan formula ini, jadi interval min dia, jadi jawapan ini kan estimasi estimasi berapa purata untuk populasi yang melihat televisyen di semua bandar sebenarnya. Jadi secara umumnya mereka melihat televisyen itu adalah 27.7 hours per week ya. Tapi kalau kita nak jawab atau kita nak berikan dalam keadaan, ini namanya single point. Datanya single. Kalau kita nak berikan dalam bentuk interval, boleh juga Jadi secara umumnya mereka melihat televisyen tu 25.1 plus minus Jadi ini boleh awak buat dalam interval lower and upper boundary Jadi 25 tolak 10, kemudian 25 tambah 10. So itulah interval secara purata orang-orang ni melihat televisyen dari ketiga region atau ketiga lokasi ini Kemudian dengan standard error dia okeylah ni masih dalam 2 SD. Jadi kalau awak rujuk normal curve atau normal distribution dia ada dia punya pembahagian region Jadi kalau 2 SD ni dikira okeylah 1.97. So cara mengira dia macam tu, tidak ada something yang very critical cuma perlu kehati-hatian dan tahu
macam mana nak inputkan ke dalam formula. Kemudian ini adalah estimator untuk population total ya. Jadi kalau untuk totalnya kita kena buat sebegini, estimated untuk cuba kita lihat. Ya. Jadi ini untuk total berapa mereka melihat television per week per hour selama 1 minggu. Inilah sama dengan formula yang hari itu Hari itu kalau tak silap awak guna tau Ini N ni total dikalikan purata dapatlah segini. Kemudian ini dia punya estimated variance. Kemudian terus jadi weekly viewing time household ni to be ni. The error estimated. Jadi apa nama dia? Jadi estimasi dekat sini banyak benda ya, boleh total, boleh mean, boleh standard deviation ya. Nah, masing-masing tersebut memiliki bound of the error ya. Jadi ini yang kita kira adalah mean purata ya, dan purata tu memiliki bound of the error. Yang ini pula yang kita kira adalah total dia. Nah, dia juga memiliki bound of the error. Jadi awak kena mampu membeza-bezakan ya. Jadi varian yang dimaksud dekat sini awak kena tahu varian apa? Varian yang ini. Setiap apa yang awak estimate dia mesti ada varian atau standard deviation dia. Jadi bukan bermakna kita tengah cari mean. Memang ada varian. Ini kita cari total pun ada juga varian dia. Jadi awak kena mampu membeza-bezakan the meaning of variance here. Ya, setiap yang kita estimate, of course dia akan ada varian. Kenapa? Karena yang kita estimasi tidak memberikan fully 100% correct. That's why each estimation value should be calculated the variance dan barulah dapat bound of the error. Saya harap awak fahamlah ya. The error estimate should be less. Tapi tinggi dia punya bound of the error ya. Kemudian selecting sample size untuk ni approximate sample size required to ni. Nah, ini bagaimana kita mempertimbangkan sample size seperti yang dekat simple random sampling hari itu Cuba awak nanti dekat rumah ni awak buat jadual Awak buat jadual dekat nota ke dekat mana-mana. Awak buat kriteria-kriteria untuk dua ni ya, sebab ini memudahkan dalam pemahaman nanti, pemahaman formula. Kalau saya begitu dulu, hari itu kita dah belajar isunya simple random sampling. Jadi dekat simple random sampling ni apa saja jenis formula yang digunakan, kemudian nanti awak compare dengan stratify terutamanya mulai dari yang ni tadi, yang ni formula ni Nah, kalau mean dekat simple random sampling mungkin dia tiada ni. Dia tiada N1, N2 sampai NL sebegini Kemudian teruslah sampai ke tahap total Nah, sekarang kita kira sample size. Sample size dekat simple random sampling dengan stratify also different. Also tak sama sebab akan ada NI. Dia diambil dari cluster atau strata yang mana satu. Gitu ya. Kemudian interesting in determining how much they to emphasize television decide connect ni. So ini adalah berhubungan dengan apa namanya, mana soalan dia determining how much ni, how much to emphasize television. Artinya dekat sini dia tanya berapa jumlah ini sampel yang dipertimbangkan. So terdiri dari ada 3 to content to town dan rural area Kemudian untuk town A begini, town B begini, kemudian rural dan seterusnya. Kemudian ada masih menggunakan data yang tadi the merit stratified random sampling.
So dekat sini dari example sebelumnya kita dah dapat ni dia. So sekarang ni kita ingin mengestimate population mean by ini. Choose the sample size to obtain bound equal to 2 hours if the location fraction are given. Ni fraction ni adalah dia berikan sepertiga. In the other word, you take equal number observation from each strata. Ya. So bound of error dia adalah begini. Therefore D. Ada tak? Okay. So dekat sini dia punya formula dia adalah isunya dekat bawah ni. Okay, dekat bawah ni. Jadi dekat bawah ni kalau dekat soalan ni dia berikan jadi soalan ni semua combine ni. Jadi soalan ni dah diterang banyak benda yang sudah dia berikan di awal. Jadi seperti ni. So barulah di jalan pengiraannya. Dalam pengiraannya dia ada something yang complicated cuma awak kena highlight lah kena check ini apa maknanya, awak kena ada skill dalam ni dalam membuat notation atau memberikan label labelize. Labelize sangat important 155 ni N capital 1 ke N capital 2, jadi awak dah tahu conteng-conteng dia atau dia punya ni. Yang lain-lain ni dia dah label. Kalau dah labelize senang tapi kalau yang belum label, tak ada label atau dia punya notasi, awak kena cepat membuat notasinya. So kalau kita perhatikan bila notasi kita betul, maka untuk melakukan computation atau calculation bukanlah satu isu yang besar sebab dia very simple thing dan very linear calculation. Now setelah kita dapatkan N sebegini, ini adalah sampel size semua 56, maka kita bulatkan menjadi 57 observation ni, maknanya N ni untuk semua dulu dia belum memandang lagi groups atau seratanya. Kerana ada 3 bahagian atau 3 groups yang akan kita jadikan observation, maka dia menjadi begini. So kenapa dia sama? Sebab awak meletakkan ini pemberat yang sama untuk semua negeri atau semua situasi. Town A, town B atau rural. Awak memberikan sepertiga untuk semua tempat. Tapi kalau awak letak pemberat yang berlainan, maka dekat sini akan dapatlah N yang tak sama. Itu maksudnya. Faham? Faham ke ni? Tidur. Halo. Atau suara saya tak didengar? Dengar, Doktor. Ini Doktor. boleh faham kan ni? Okeylah. Saya teruskan. InsyaAllah boleh, Doktor. Ni kena buat dulu. Kena buat dalam beberapa minit. Soalan ni ada okey, sebelum kita move, buat dulu dapat ke 35 saya stop sharing. Awak dah ada slide ni kan? So download slide dulu dekat My Guru, cari, dapat, kemudian saya nak 1 atau 2 orang nanti menunjukkan jalan kira bagaimana awak menetapkan 35 ini Saya stop sharing sekejap. So saya tunggu dalam masa 15 atau 20 minit ni. Sila buat. Dapatkah sample size untuk masing-masing groups 35 sama semua Dia merujuk ke soalan yang sama.
Okey, boleh? Belum Belum ada yang dapat jawapannya? Bagi yang sudah boleh show jawapan Macam mana dapatnya N1, N2, N3 sama dengan 35? Tak dapat lagi doktor. Maksudnya tengah kira ke atau tak dapat? Tengah kira doktor. Sedang kira bukan tak dapat. Dia akan dapat tu. InsyaAllah. Okey. Doktor dah dapat dah. Hello? Ada yang bercakap tadi? Saya keluar sekejap. Dah dapat dah doktor. Cuba Hafizah, showkan. Macam mana jalan kiranya tu? Doktor, tapi saya pakai handphone je. Alamak, macam mana? Tapi dapatlah. Dapat 35. Ialah 35 untuk setiap N1, N2, N3. Betul. So total dia 35 kali 3 lah. Betul. 104. Okey. 104. Yang lain? Laju Hafizah mengira. Yang lain macam mana? Saya guna je yang informasi dekat slide 14. Cuma yang bezanya dia berubah D dari dia. segi yes. D dia tu kena Caranya kira. sebiji sama kan? Ya doktor, sama, cuma tukar D je. D dia Okey. So maknanya secara umumnya awak tak adalah bermasalah sebab nombor masih ada yang sama. So nanti kalau dia tukar nombor pun tak adalah isu tak ada isu. Cuma perlu kehati-hatian dalam mempertimbangkan formula Jadi awak boleh imagine nanti betapa baik. Sebab tu saya minta awak mulai dari sekarang tu membuat jadual sebab dah 2 kaedah sekarang ni dah 2 kaedah dan macam-macam benda yang dikira. Jadi awak kena highlightkan satu-satu, ini formula ni untuk siapa, ini simple ke boleh atau stratify yang boleh. Kalau tak, dia ada 4 nanti kaedah.
saya confirm masa exam, final exam, risaunya tak semua formula saya attach. Nah, jadi awak kelang kabut. Ya, jadi formula-formula yang simple maka saya tak akan letak seperti mengira purata ya. Ada kalanya formula yang kita bagi dekat exam kita tak mention ini stratified ke, ini simple random sampling, tak ada. Jadi bila salah memilih formula, salahlah semuanya. Itu yang perlu, sebab tu sekarang dah masuk 2 kaedah. Tolong buat jadual dekat kertas ke dekat mana-mana yang awak sentiasa boleh baca-baca. Ya. Bila dibaca-baca nanti akan ada je yang ingat satu persatu tu. Tapi kalau awak masa exam je nak ingat, takutnya nanti tak terlepas pandang dan segala macam. Sekarang pula kita continue dengan masalah ini ya. Ini sebentangkan balik. Jadi bagi yang sudah mendapatkan jawapan bagus So kita go through kepada allocation of the sample Jadi dekat sini tugas kita memanglah allocation biasalah allocation ni berhubung dengan duit biasanya. Berapa awak allocate? Berapa allocate untuk projek ni, projek A, projek B. Biasa allocation ni sangat related dengan money money and cost. So setelah awak pertimbangkan sample size, kemudian awak divide menjadi beberapa group atau stratum sample size N1, N2 sampai NL. NL dekat sini boleh juga L huruf kecil Kemudian each division dia akan memberikan different variance for setiap sampel mean, of course Jadi setiap yang ini akan berbeza-beza dia punya variannya. Walaupun mungkin mean-nya sama tapi variannya mungkin berbeza atau sama, itu dua-duanya different Kemudian our objective adalah untuk menggunakan allocation dari ini yang minimum cost. Ini kita punya target tujuan Jadi dari terkait dengan objektif ini, the best allocation akan berkait dengan 3 factors Jadi dalam pemilihan skim allocation ni ada beberapa factors yang perlu diperhatikan. Yang pertama adalah total number of element dari setiap betul lah Jadi berapa elemen atau objek yang awak atau responden awak yang pertimbangkan by strata. Kemudian variability observation, kemudian cost. Ni dia Jadi allocation ni rupanya ada 3, salah satunya cost. Kemudian number of element bla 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 bla. Kemudian dekat sini mungkin akan ada contoh contoh ni. Ini adalah approximation allocation minimize cost untuk stratified random sampling. Jadi dekat sini ada contoh tak? Ni masih menggunakan contoh yang sama. Jadi dia tanya find overall sample size ni kemudian at minimum cost average television film ini dengan ini 2 hours. Mari kita cek Ini dia masih berhubungan dengan pengiraan apa tadi sample size, mana cost dia? Ni. Sorry. Gini Jadi minimum cost yang dia terangkan dekat sini, dia beritahu ini. Dia masih bertanya sample size, berapa sample size yang diperlukan untuk masing-masing groups di mana keadaannya sudah minimum. Kemudian dia punya bond error SMS itu 2 hours jadi dia dah beritahu ini ni dekat sini kita perlu memasukkan harga-harga ni
ada $9, ada 16, what else? Dia cakap untuk observation is untuk bandar-bandar semua $9, untuk apa nama yang di luar bandar adalah lebih banyak lah ya, disebabkan mungkin jarak dan segala macam. So mari kita lihat bagaimana mereka menggunakan apa ni, kos-kos ini. Adakah ni dia. Jadi kos-kos ini rupanya kita substitute dalam formula ni Jadi inilah yang something new tadi. Ni root of cost. Jadi kos untuk tahun A, B sama. Kemudian tahun yang di luar bandar ada $16. Ya. So ini dia punya jalan kira. So akhirnya finally dapat dia punya sample size 58. Ya. Jadi kalau kos untuk penarikan atau untuk sesebuah sampel tu harganya begini, maka dia hanya perlu mempertimbangkan sampel sebanyak 58. Selama ni mungkin awak tak ada mengira kos-kos ni, jadi awak main ambil je lah sampel. Ini biasanya untuk kajian yang betul-betul ini mahal dan kita memang perlu pergi ke tempat tersebut. Ya, sebab sampelnya hanya ada di situ. Dekat situlah kita perlu mengira unit cost ini dan akhirnya berapa sampel size perlu kita pertimbangkan. Jadi inilah salah satu benefitnya kita belajar sampling teknik. Ya. Jadi kita belajar sampling teknik ini bukan saja hanya nak milih how many samples should be considered, but more than that, kita kena consider cost and so on. Ya. Jadi kalau awak betul-betul membuat penyelidikan dengan baik dan awak menetapkan berapa price atau kos yang diperlukan semasa sampling ini, dia punya sampling. Inilah dia jalan kiranya. So kita hanya memerlukan 58 terkait dengan kos-kos ini. So bezanya dengan yang tadi tiada C, tiada komponen kos. So jadi inilah jumlah sampel yang perlu dia pertimbangkan untuk A, B dan di luar A dan B. Faham? Doktor. Ya, boleh faham? Tak jelas suaranya. Faham tak ni? Faham. Alhamdulillah ya. Jadi dia dah mulai ada komponen C dekat sini. Jadi awak perlu berhati-hati membezakan dengan estimate sample size yang sebelum ini. Sebelum ini di mana dia sama sekali ni. Kat sini adalah pemberat sahaja. Itu dia punya formula. Sedangkan dekat sini lain pula ceritanya. Jadi awak kena perlu berhati-hati dalam memahami soalan-soalan nanti. Ni lagi, cuba cari. Doktor tak dengar. Tak dengar? Carilah yang ni, T-break yang kedua. Dengar tak? Boleh dengar? Halo? Inilah kelemahan belajar online. Awak teruskan, ada T-break yang kedua. T-break yang kedua di mana dia cakap assume the cost of sampling is the same for both strata. Jadi berapa sample size yang perlu dipertimbangkan untuk N1 dan N2? Cuba kira dalam masa 10 minit atau 15 minit. Dapat tak seperti jawapan itu?
Doktor, Yes, dapat tak? yang kos tu dapat dari mana? Sebab kat soalan tak ada cakap pun. Dia assume sama. Macam mana tu? Dia anggap sama. So kalau dia anggap sama, macam mana? Cuba tekan. Tapi soalan yang tea break tu dia tak ada state pun kos dia berapa. Dia anggap sama kan? Dia assume sama price-nya. Assume the cost of sampling is the same for both strata. Apa maknanya tu? Halo, boleh dengar tak saya punya penerangan? Lama bateri habis. Halo. Faham doktor, faham. Okey, cuba baca soalan agak sedikit teliti Bateri habis. Tujuh.
Apa ni?
So macam mana dapat ke tak? Wah, dah berapa minit ni? Siapa yang boleh tunjukkan jawapan? Dah pukul 11 dah. Awak tak ada kelas ke? Tiada kelas Doktor. Ha, Doktor, yang Azam. kan dia kata cost of sampling tu sama kan? Ha, So nak guna nilai apa tu? itu Satu yang ke? kena fikirkan. Macam mana you fikirkan tu? Macam mana dapat jawapan segitu? Dekat situ perlu logik matematik tu. Ya? Ah, Kalau semua dia beritahu, apa cabaran dari setiap soalan? Dia cakap kos sekian-sekian. So darab je lah dekat formula. Orang sekolah menengah pun boleh tu. Sekarang ni sebab dia tak ada, how do you solve? Berapa faham. jawapannya? Saya tak habis kira. Cepat. Okay. Siapa yang boleh beritahu Kalau awak rasa memang pukul 11 kan dah habis ni. Nah, tak apa. Nanti saya tanya lagi minggu depan apa jawabannya. So, setakat ini dulu sebab dah pukul 11. Terima kasih atas kehadirannya. Hanya 14 orang yang hadir bahaya ni. So yang lain tu pada ke mana? Azam. Tak tahu juga. So kelas dah online pun awak yang request online kan? 14 orang. Tapi tak apa, kehadiran yang sekarang ni saya take note sebab dia akan hantar ke email saya ni. Jadi yang ini je lah yang saya kira nanti dikirim masa tanda tangan, yang lain tak boleh sebab ini kehadiran sampai kurang dari ni. Separuh je yang hadir. Okey, itu saja. Terima kasih dan Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, terima kasih doktor. Terima kasih. Okey, kasih, sama. doktor. Okey. Terima kasih doktor.